Sebanyak 44 buah rumah di Dewan Undangan Negeri Dun Pai Rumput terjejas ekoran kejadian ribut yang melanda negeri ini semalam. Dun Pai Rumput, Dato' Rais Yassin mengesahkan perkara itu selepas mengadakan tinjauan dan lawatan terhadap mangsa-mangsa ribut di beberapa kawasan antaranya Kampung Tanah Merah, Kampung Sungai Badau dan Kampung Lanjut Manis. Alhamdulillah saya pada malam ini bersama dengan pihak Japrun Pai Rumput, itu juga dengan ahli majlis daripada Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah di dalam Dun Pai Rumput, kami melakukan tinjauan dan lawatan kepada mangsa-mangsa ribut yang berlaku pada hari ini. Di dalam Dun Pai Rumput kita mempunyai hampir 44 buah rumah yang terjejas. Daripada 44 ini berada kebanyakannya semua di kawasan Kerubung, di mana di kawasan Tanah Merah mempunyai hampir 12 rumah, di Kerubung ada 11, begitu juga di Kampung Sungai Badau, meliputi juga sehingga ke Kampung Lanjut Manis. Saya dapat lihat sendiri hampir kira-kira 6 buah rumah yang terjejas teruk sehingga mereka terpaksa berpindah, tidak boleh lagi tinggal di rumah berkenaan kerana bumbung yang terbang dan sebagainya. Beliau berkata demikian ketika ditemui melakari Nemeshai di Pai Rumput malam tadi. Mengulas lanjut, ujarnya, kejadian ribut yang menebangkan bumbung rumah dan merosakkan bahagian lain adalah terteruk sepanjang tinggal di Dun berkenaan. Bagaimanapun, beliau telah mengarahkan pihak Jawatan Kuasa Pembangunan dan Penyelarasan Dewan Undangan Negeri Japrun, pemimpin kawasan dan pihak berkaitan agar mengambil tindakan pantas dan sewajarnya. Pada malam ini juga saya menyampaikan sedikit sumbangan peribadi dan saya juga telah meminta penghulu kawasan juga pihak Japrun, pada esok hari kami akan melakukan tinjauan kembali untuk membuat laporan penuh kepada pejabat daerah, dan saya amat berharap agar pihak pejabat daerah dapat menyegerakanlah bantuan kepada mereka ini, terutamanya yang mana terjejas teruk rumahnya yang tidak boleh tinggal lagi.